InsyaAllah kita teruskan sidang kedua ini, sesi kedua ini, yakni Al-Kabair, dosa-dosa besar. Dan selesai sudah jelasan kita tentang dosa besar yang ke-18, yakni Syahadatuz Zur, saksian yang bohong. Ini. Dan hari ini kita akan pelajari sama dosa besar yang ke-19, muka surat 179, yakni syurbul khamri, minuman keras atau minum arak atau apa sajalah yang satu yang mengkonsumsi obat-obat yang memabukkan. Minuman keras, syurbul khamri. Hanya perlu dijelaskan, ditegaskan lagi sekali tentang dosa besar yang ke-18, Syahadatuz Zur, bersaksi palsu. Kenapa ia dianggap sebagai dosa yang sangat besar dalam agama? Saya tegaskan sekali. Yang pertama, bahawa menegakkan keadilan ini hukumnya wajib. Sehingga dalam surah Al-Hadid yang telah kita pelajari, Allah ceritakan dalam satu ayat, Allah turunkan Alkitab kepada Nabi, Allah turunkan Alkitab, Allah turunkan Al-Mizan. Itu Allah kata, aku turunkan besi. Ulama-ulama tafsir kontemporari cuba memahami apakah signifikan menyebut besi, turun besi, selepas Allah sebutkan turunkan kitab dan mizan. Bermakna Nabi SAW diwajibkan oleh Allah bukan sekadar menyampaikan Alkitab, Al-Quran, tapi juga menegakkan keadilan. Dan dalam upaya menegakkan keadilan sehingga setiap orang mendapatkan apa yang jadi haknya, dan setiap orang dipastikan menunaikan apa yang jadi kewajipannya, mesti ditegakkan, walaupun mungkin dalam keadaan tertentu terpaksa menggunakan kekerasan atau lebihnya ketegasan. Dan tertegak atau tidaknya keadilan khasnya di dalam proses peradilan di mahkamah, rupa-rupanya yakni bergantung kepada keterangan si saksi. Dan sudah maklum juga bahawa Nabi SAW yang pernah menjadi hakim pada zamannya, keputusan yang diberikan oleh Nabi pun ternyata tidak berpihak kepada yang benar. Bukan karena Nabi curang, bukan karena Nabi ini tidak arif sebagai hakim, tapi karena kesalahan atau penipuan yang dilakukan oleh si pemberi maklumat dan saksi. Sebab itulah betapa pentingnya memberikan keterangan yang jujur sejelasnya. Bila seseorang itu telah memberikan keterangan yang palsu, jamaah sekalian, jadi saksi, dosa yang akan dilakukan terlalu banyak dan semuanya besar-besar belaka. Dosa pertamanya, ia telah berbohong, dan berbohong itu termasuk dosa besar yang berdiri sendiri. Yang keduanya, annahu dzalamal ladzi syahida alaihi hatta akhadha bi syahadati ma lahu dzalamal ladzi syahida alaihi. Orang itu telah menganiaya orang lain. Katalah kalau A jadi saksi bagi B yang sedang ada kes dengan C umpamanya. Karena A ini memberi saksi yang palsu, maknanya A ini telah menganiaya C. Apa sebab? Karena sini akan hilang haknya, dirampas oleh B, oleh sebab keterangan yang palsu yang diberikan oleh A. Tengok, akhirnya jadi mangsa orang lain. Tengok, menganiaya. Yang ketiganya, dan ia telah menganiaya kepada siapa dia jadi saksi. A telah menganiaya B, walaupun A ini saksi B. Macam mana A boleh menganiaya B? Bukan apa B ini menang dalam kesnya? Ya, karena dengan kesaksian yang bohong yang akan oleh A, B akhirnya berjaya mengerampas sesuatu yang bukan haknya. Mana A itu haknya menjerumuskan ia dalam neraka. Wa'iyadzubillah, tumuzubillah.
Dan yang keempat, bila keterangan ini tidak betul, kesannya palsu, maka annahu abaha ma haramallahu ta'ala. Seseorang itu telah menghalalkan apa yang Allah haramkan. Sebenarnya tidak boleh merampas harta B. B sebenarnya tidak boleh merampas harta C. Haram. Tapi karena keterangan yang palsu yang diberikan oleh maka B pun dapat. Bukankah maknanya telah menghalalkan apa yang haram? 4 dosa besar sekaligus dilakukan oleh seseorang yang memberi keterangan palsu, khasnya dalam kes mahkamah, dalam istilahnya masalah berebutan hak umpamanya. Sebab itu ia termasuk dosa yang sangat-sangat besar. Sekarang kita masuk kepada perjalanan dosa yang ke-19, yakni syurbul khamri, minum arak. Bahasa kita arak, tetapi sebenarnya khamr nanti bukan sekadar arak saja. Kita akan jelaskan. Sebagai mukadimah jamaah sekalian, izinkan saya untuk menyampaikan sedikit latar belakang apa nama khamr ini berdasarkan apa di dalam Islam. Dalam Islam, bagi saya ini sangat penting supaya kita dapat merasakan betapa bijaksananya Allah Subhanahu wa taala apa namanya ketika mensyariatkan hukum hakamnya. Benar, Allah tidak pernah mengharamkan sesuatu, melainkan Allah pasti akan memberikan penggantinya. Pasti. Ketika Allah halalkan apa riba, ketika Allah haramkan riba, Allah halalkan jual beli. Ketika Allah haramkan riswah, Allah halalkan hadiah. Ketika Allah halalkan zina, haramkan zina, Allah halalkan nikah. Ketika Allah haramkan minuman Arab, minuman keras, maka Allah halalkan cendol kadia halal, es bandung halal, apa lagi? Banyak kan? Banyak. Yang diharamkan boleh dikira dengan jari ya, boleh minuman tu. Tapi karena mungkin orang tu hanya tertumpu pada yang haram aja, seolah-olah semuanya haram, semuanya haram. Wahai yang haram boleh dikira dengan jari. Dalam kelas lain mungkin jamaah pernah diajar, kaidahnya mudah dalam agama kita, al aslu fil ibadah at-tahrim illa dalil ala khilafi. Hukum asal dalam ibadah ialah tak boleh, haram. Hukum asal dalam ibadah ni haram. Mana kita tak boleh buat itu, tak boleh buat itu, tak boleh solat, tak boleh haji, tak boleh puasa, tak boleh. Tak boleh. Kecuali ada dalil yang menyuruhnya. Betul? Maknanya bila tak ada dalil yang menyuruh kita, ya jangan buat, jangan mandai-mandai mereka-reka ibadah. Sebab ibadah hukum asal tak boleh. Ini tak boleh, ini tak boleh. Apa yang boleh mana? Yang boleh yang disuruh. Sebab itu setiap amalan ibadah pastikan jelas apa suruhannya, apa dalilnya. Berbeza dengan masalah muamalah, berbeza dengan masalah benda-benda yang ada di permukaan bumi, makanan, minuman. Semua makanan, semua minuman, semua tumbuh-tumbuhan yang ada di muka bumi, hukum asal adalah halal. Halal. Kecuali ada dalil yang mengharamkannya. Ini bermakna jumlah yang halal tentulah banyak. Semuanya halal. Yang haram mana? Kecuali yang diharamkan itulah. Sebab itu bila kita nak mengharamkan sesuatu, ya kena adalah dalilnya. Arak itu haram. Macam mana haram? Ya sebab Allah ada dalil dia. Ayak kelapa, ayak nyok. Ayo nyok. Ayo nyok. Jangan minum sebab nyok tu tengok. Mana ini nyok ni mesti haram sebab bentuk pun biasanya bulat, ini 4 segi. Lebih tu nyok tu terbalik. Ini mesti. Selagi tak ada dalil yang mengatakan ayo nyok itu haram, ya minum je lah. Jadi senang nak cari yang halal, senang. Jadi Allah Subhanahu wa taala, demikian juga arak jemaah sekalian, apapunlah namanya, asalnya adalah halal. Dia haram selepas Allah haramkan. Jadi ini sampai bagaimana bijaksananya Allah Subhanahu wa taala dalam mensyariatkan hukum agama.
Arak bukan perkara yang baru dalam peradaban manusia. Khasnya bagi orang-orang Quraisy sebelum datangnya Islam, bahkan bagi orang Quraisy ketika dah memeluk agama Islam. Tidak mungkin Allah terus haramkan begitu sahaja. Walaupun Allah boleh, tapi dengan segala kebijaksanaannya, pengharaman arak sama dengan prosesnya hampir sama dengan pengharaman riba yang kita telah pelajari pada tempoh hari. Yakni ada tadrij. Tadrij maknanya beransur-ansur, bertahap, bertahap. Secara ringkasnya begini, ini sebagai pengetahuan jamaah sekalian, ya. Ini termasuk rahmatullahi azza wa jal, rahmat Allah kepada hambanya, yakni tadrij fit tasri', beransur-ansur sedikit-sedikit dalam proses pengharaman arak. Peringkat yang pertama, bahkan ayat yang dipercayai pertama sekali yang cerita tentang arak dalam Al-Quran. Kan Quran ini turunnya sedikit-sedikit ya. Ayat ini period Makki dan juga period Madinah. Ayat Al-Quran daripada 114 surah yang mula-mula turun cerita tentang arak, yakni dalam surah An-Nahl ayat 67. Ini sebagai pengetahuannya, saya ingin sampaikan mukadimah, pengenalan dahulu, background dia, latar belakang dia, supaya ada tambahan ilmu sedikit ya. Pertama sekali, yakni dalam surah An-Nahl ayat 67. Lihat surah An-Nahl 67. Surah yang ke-16 ayat 67. Ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi Inna fi dzalika laayatan liqaumin yaqilun. Wa min thamaratin nakhili, dan daripada buah-buah anggur, buah-buah tamar, kurma. Atau nakhil sebenarnya bukan kurma jemaah. Nakhil ini yakni palma, palm tree ya, pokok palma, palm tree. Ya, boleh jadi tamar, kurma pun macam tu, kelapa, apa lagi? Nyuk ya, kelapa lagi, nyuk lagi pula. Kelapa sawit. Bahkan termasuk tu yang buat apa, gula Melaka tu, anau gula kabung. Pokok yang macam itulah dalam bahasa dipanggil nakhil. Satu di antaranya kurma. Sebab kalau kurma dalam bahasa Arab tamroh tu baru kurma. Kalau nakhil sebenarnya bukan kurma. Nakhil itu jenis pokok palma itulah. Wal a'nabi, dan anggur, tattakhiduna minhu sakara, kamu telah menjadikan daripadanya minuman yang memabukkan. Sakaron itu memabukkan. Wariskon hasana, dan ia sebagai rezeki yang baik. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yaqilun, sesungguhnya pada itu adalah tanda bagi kaum yang berakal. Di dalam ayat ini, dan inilah ayat pertama, inilah ayat pertama dalam Al-Quran yang cerita tentang minuman keras, minuman yang memabukkan. Tapi kalau kita perhatikan ayat ini turun di Makkah, period Makki, maknanya sebelum Nabi hijrah. Dalam ayat ini Allah menguji orang yang beriman, bahwasanya ujian itu yakni Allah bagi kita tamar, Allah bagi kita anggur, Allah bagi kita kelapa, Allah bagi kita macam-macam buah yang rizqan hasanan, rezeki yang baik, yang halal 100%. Petik aja makan, halal lah. Tapi kadang-kadang manusia ini degil. Benda yang halal, yang baik pula diprosesnya, diperahnya,
tattakhidun, lalu kamu menjadikannya sakaron. Sakaron maknanya minuman yang memabukkan. Kalaulah bukan karena tangan manusia, ya mana ada arak? Ada mata ayah arak? Tak ada kan? Tak ada arak ni kan karena ulah manusia. Dari karena tangan manusia. Kalau tidak, ya tak akan jadi arak. Ketika Allah cerita tentang yang memabukkan dalam ayat ini, Allah belum mengharamkannya. Allah hanya begitu, tengok kamu wahai manusia, aku bagi kamu yang halal, kamu pula ubah jadi yang memabukkan. Tapi Allah tak kata yang jadi haram, belum diharamkan masa itu. Bandingkan dengan ayat yang ke-66 sebelumnya. Allah cerita ayat 66 sebelumnya, yakni Allah, aku ciptakan, aku bagi kamu binatang ternakan, dan dari binatang ternakan itu aku bagi kamu minuman, dan minuman itu dia punya sos dia, kilang dia di mana tempat, jadi antara kotoran dan darah. Letak kilang dia antara kotoran dan darah. Daripada kotoran dan darah itu Allah kata, aku ciptakan buat kamu labanan kholison, air susu. Laban itu susu, kholis itu yang murni, bersih, sehat dan lezat diminum, lisyaribin, saigol lisyaribin. Tengok, daripada antara darah dan kotoran yang kedua-duanya haram, dengan rahmat Allah, Allah boleh ciptakan bagi kita air susu yang khalis. Manusia pula sebaliknya, Allah bagi anggur yang halal, tamar yang halal, tapi karena kedegilan dia, diubahnya jadi sakaron. Kalau kita fikir, lalu siapa sebenarnya? Bukankah Allah yang lebih menyayangi kita daripada kita menyayangi diri kita sendiri? Itu satu, rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini dipelajari ayat yang pertama. Dalam ayat ini saya kata tadi, Allah belum menceritakan tentang apa hukum minuman yang memabukkan. Allah hanya mengatakan seolah-olah biar perbuatan kamu ni betul tak terpujilah. Kenapalah yang baik kamu tukar menjadi yang tak baik pula, jadi sakaron. Bermakna sakaron bukan rizkon hasanan, begitulah. Sebab ada dua di situ, sakaron wa rizkon hasanan. Sakaron bukan rizkon hasanan, walaupun masa itu belum diharamkan. Kemudian ayat yang kedua, Nabi pun pindah ke Madinah. 13 tahun di Makkah, hijrah ke Madinah. Sampai di Madinah, turun ayat satu persatu. Ayat kedua yang cerita tentang arak, yakni turun di Madinah, dalam surah Al-Baqarah ayat 219. 219 Al-Baqarah. Sahabat masa itu sudah mulai ingin mengetahui tentang arak. Sebelumnya tak begitu kisah. Mungkin mereka sudah mulai melihat, ya, kebaikan dan keburukannya, atau keburukannya mungkin mereka sudah mulai mengesannya. Jadi mereka ingin mendapatkan kepastian hukum daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Direkodkan di dalam surah 2 ayat 219. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima ithmun kabir wa manafi'u lin-nas. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka madza yunfiqun. Qulil 'af. Kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Yas'alunaka, mereka bertanya padamu wahai Muhammad, anil khamri, tentang arak, wal maisir, dan judi. Kul, katakanlah,
jawablah, bagi tahu kepada umatmu, fihima, pada arak dan judi itu ada ithmun kabir, dosa besar, wa manafi'u linnas, tapi juga ada manfaat-manfaat bagi manusia, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sedangkan dosa keduanya lebih berat, lebih besar daripada manfaat keduanya. Wa yas'alunaka madza yunfikun, dan mereka juga bertanya pada Muhammad tentang apa yang mereka hendak nafkahkan. Kulil afwa, katakan apa yang mereka patut nafkahkan, yakni al-afwa. Afwa maknanya sesuatu yang lebih daripada keperluan. Baik, inilah ayat yang kedua diturunkan, yakni sahabat umat Islam sudah mulai ingin tahu tentang hukum arak, karena mereka merasakan ada yang tak kena pada minuman ini, ada yang tak kena pada tubuh badan. Dalam pergaulan, bila orang mungkin dalam keadaan mabuk, kanu yastaghribun, sedangkan mereka ni terus tenggelam dalam ni. Jadi macam mana, apa hukumnya? Jumpa Nabi tanya tentang hukum arak. Allah turunkan ayat ni sebagai ayat yang kedua. Tapi lagi sekali, ayat yang kedua ini pun Allah belum menceritakan tentang kepastian hukum atau hukum yang pasti. Allah hanya bagi tahu dalam arak itu ada dosa yang besar, maknanya ada keburukan yang besar, tapi juga ada manfaat. Artinya ketika ayat kedua ini turun, belum ada hukum yang jelas status arak ini halal atau haram. Belum, haramnya belum jelas. Sebab itulah sahabat walaupun telah diberitahu oleh Allah dalam arak dan judi ada ismun kabir, tapi juga ada manafik, ramai sahabat masih minum sebab belum haram. Itu tadi saya katakan hukum asal halal selagi tidak ada yang mengharamkannya. Ya Rab. Dan bila minum mabuk lah. Apalagi yang tak biasa minum, lagi mabuk. Yang dah biasa pun mabuk. Subhanallah. Dan mereka buat sendiri ya. Arak itulah daripada anggur. Umar bin Khattab pernah ceritakan ya apa arak-arak yang berlaku pada masa itu. Itu yang ditanyakan. Arak, dan yang kedua tadi ada ditanyakan tentang apa yang perlu dinafkahkan. Nabi kata, Allah kata al-afu, al-afu. Maknanya apa yang perlu kita sediakan, al-afu. Apa yang perlu daripada, yang lebih daripada keperluan. Ayat ini yakni sebetulnya ayat yang bagi saya lah menggalakkan kita rajin kenduri, gitulah. Sahabat ditanya, dalam Islam ni ada kenduri ke? Kenduri kendara, kata saya. Mana? Siapa kata tak ada, kata saya. Dalam Islam ya ada. Islam yang paling menggalakkan umatnya rajin kenduri. Kenduri dalam arti kata sedekahlah buat ni macam ni. Sama ada kenduri, ada yang sempena, kata Islam, sempena kelahiran, akikah nama dia. Sempena perkahwinan umpamanya, kan? Sempena nak jamu orang berpuasa. Kan ada yang sempena-sempena ni. Yang kita boleh niatkan sempena bila Islam kata memang ada sempenanya. Apa awak tiba-tiba masak banyak sebenarnya? Ya, sempena nama itu. Jadi sempena menyambut kelahiran cucu. Namanya aqiqah. Aqiqah nama dia. Boleh niatkan sempena itu. Sebab ada Quran sebut, ada sebut akikah, walimatul arus banyak. Ada disebut. Yang tak disebut sempena, jangan niatkan sempena. Apa tiba-tiba apa ada ni nak kasih rumah berasap kan ni, housewarming tu kasih rumah berasap kan biasanya kan, rumah baru ni kenduri dulu. Kenapa ni? Sebenarnya ni alah sebenarnya apa lagi umpamanya. Yang tak ada sebenar jangan niatkan sebenar itu. Cari dalam hadis manapun, adakah perintah kenduri sempena pindah rumah? Tak jumpa. Tak jumpa. Adakah perintah kenduri sempena katalah nak musafir jauh-jauh? Tak jumpa. Yang ada malah ketika menyambut orang balik daripada musafir. Ini terbalik. Nak pergi haji kenduri, nak macam nak rak. Balik tak ada. Walhal kendurinya masa tunggu bila balik nantilah. Itu ada dalam hadis jamaah sekalian. Balik musafir buat kenduri, bukan nak pergi tu. Kita sudah terlanjur dibudayakan.
Habis kalau yang tak ada sempena macam mana? Nak sempena ini tak ada, sempena ini tak ada, yang sempena. Yang tak ada sempena lah, sebab Quran tak sebut, hadis tak sebut. Ayat inilah dalilnya. Al-afwa. Tiba-tiba panggil orang. Banyak-banyak di jiran ini, kemudian makan betul. Apa hajat awak ni tiba-tiba nak akikah? Bukan. Nak majlis perkahwinan? Bukan. Nak jamu orang puasa? Ini bukan Ramadan. Apa lagi nak? Apa sempena apa ni? Nak perkatakan pindah rumah awak ni awak tinggal sini dan 60 tahun. Sempena apa? Sempena inilah Quran kata. Quran kata Baqarah 21 Al-afwa. Ya, saya fikir-fikir hari ini, bulan ni, minggu ni banyak sangat. Ku tengok kat dapur tu ada 50 kilogram beras. Ikan banyak, sayur banyak, aduh banyak. Nak makan seorang-seorang satu family, bila nak habis? Jadi sama masak semua, panggil awak lah. Sempena kerana ada lebih. Ini boleh, inilah nama dalil. Kalau nak amalkan ayat inilah, saya yakin setiap kita mungkin tiap hari kenduri. Kan sentiasa lebih kat rumah kan? Iya. Dan kenduri tak semestinya lah zaman sekarang. Kita ni pelik lah. Dalam bahasa Arab sebenarnya tidak ada kenduri. Dalam bahasa agama dipanggil nafkah. Seperti inilah kan. Jadi kalau ikut ayat ni sebenarnya tak perlulah mesti rebut kenduri, mesti tunggulah. Yang disebut mesti orang surau. Mesti lepas isyak. Yang datang mesti pakai kain pelikat. Tak semestinya. Anda kata lepas ini kotakkanlah. Lepas ini insya-Allah, saya tidak mengharapkan dia pasti, tapi insya-Allah karena biasanya begitu. Datuk rumah sediakan makanan. Tanya umpanya, Datuk, kenapa ada makan ni? Sempena apa tu? Ya, sempena saya ada kelebihan, saya bagi pada tuan-tuan dan puan-puan. Inilah mengamalkan ayat ni. Kan? Atau mungkin lepas usrah ke apa, malam ke apa, tak ada ni, kemudian ajak kawan. Ada 10 orang. Ya, kita apa? Ya, bagaimana? Itu apa namanya? Carilah apa namanya ni, kuih tiaw. Lido. Doli. Doli. Makan, you makan. Apa pula tiba-tiba awak belanja sampai ini? Tak apalah, you makan. Saya belanja. Apa hanya ni sempena al-afwa. Al-afwa tu mana sempena ada kelebihan. Saya fikir hari ini banyak sangat. Hari ini saya dapat untung banyak. Gini. Saya bagilah. Itu pun kira kenduri tu. Kenduri tak semestinya malam Jumaat panggil orang surau. Ajak kawan makan, kemudian kita belanja. Sama lah, itulah menepati. Kalau ditanya sempena apa? Sempena 2-2-1-9. Apa itu? Dua tu surah Al-Baqarah lah. 219 tu ayat dia. Yas'alunaka madza yunfikun qulil afwa tu. Tiba-tiba awak belanja. Sebenarnya itu. Coba kalau kita ikut ayat ni, bukankah hari-hari kita mana? Iyalah, masa banyaklah ni, banyak. Masya Allah. Infak kerana merasa ada kelebihan. Kan? Banyak dusun durian, nak makan sendiri tak habis. Nak jual pula rasanya, kalau aku jual pun bukan menambahkan kekayaan aku. Lagi pula aku dah kaya. Bawa aja ke kelas. Bawa ke usrah. Biasanya bawa lori. Umumkan pula, tuan-tuan, puan-puan, siapa nanti yang ini silakan ambil lah. Tersalah ambil ada durian tu. Ini apa nama itu? Al-afwa 2219. Tak ada orang tiba-tiba banyak sangat aku di kanan kiri rumah subur pula ditanam. Tanaman subur kawasan rumah. Macam-macam tanaman dia. Makan sendiri tak habis. Nak jual, takkan nak jual. Kan? Tak akan menambah kekayaannya pun. Akhirnya dipotong, dikera-kera, diikat sikit-sikit, diletak di kanan. Siapa yang nak serai ke apa tu, ambil lah. 5 daun 5 uprut, daun klesum, ambil. Ditanya apa-apa saya tak nak jual. Buat apa ni? Kenapa tiba-tiba ikat 2219? Merasa kita lebih dan bayangkan. Dan itu masuk inilah. Jadi tak semestinya mesti masak, mesti lepas maghrib, lepas isyak, mesti orang surau pula tu. Yang bukan orang surau tak boleh tu. Mesti pakaian palikat. Jangan haraplah pakai jin boleh tu.
Tak semestinya kita ni dah jadi macam tu lah. Jadi kalau tak ada yang sempena, sempenanya 219 ni. Tapi kalau ada sempena, boleh. Sempena apa? Sempena majlis pernikahan. Sempena apa? Sempena kelahiran. Itu boleh. Sempena apa? Kan ini orang sedang puasa, kan sekali lagi ini buka. Jadi saya masak banyak-banyak, panggillah kamu orang yang puasa untuk. Silakan, niatkan begitu. Ada dalilnya. Yang tak ada dalil tentang sempena, ini ayatnya. Jadi tak boleh kalau nawaitu ya Allah aku sembelih kambing ini ya Allah sempena ya Allah karena masuk rumah baru. Jangan. Nawaitu seperti itu tidak menepati syarak. Karena tak disuruh pun masuk rumah baru. Apa namanya bersedekah. Tapi kalau kita merasa punya kelebihan dan bersedekah, silakan. Silakan. Dalilnya ada. Itu ayat yang kedua. Selepas itu jamaah dalam yang ketiga, yakni lagi sekali ayat kedua ini belum ada keputusan hukum, belum diharamkan. Kemudian ayat ketiga turun, yakni firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah ayat ke-90. Al-Maidah pula. Bukan Al-Maidah, Di dalam surah Al-Maidah, An-Nisa, Al-Maidah pula. Surah An-Nisa ayat yang ke-43. Al-Maidah pula. Al-Maidah nanti. Al-Maidah Al-Nisa ayat yang ke-43. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Itu sajalah, tak payah disambung. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la taqrabus salah, janganlah kamu mendekati solat. Maknanya jangan solat dahulu. Wa antum sukara, sedangkan kamu masih dalam keadaan mabuk. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu katakan, yang kamu ucapkan. Tadi saya kan Al-Baqarah 219 tadi belum diharamkan, hanya diberitahu madarat. Ada madarat, ada manfaat. Sehingga masih ramai sahabat yang minum arak. Memang hukumnya belum haram. Di dalam riwayat jamaah sekalian, Abdurrahman bin Auf waktu itu sana'at ta'aman. Abdurrahman bin Auf yang kaya ini buat majlis kenduri. Itu bahasa yang mudah. Masak banyak, panggil sahabat yang lain. Kan kenduri nama dia. Dan jemput sahabat-sahabat yang lain. Dihidangkan makanan yang sedap-sedap, minuman yang sedap-sedap. Satu di antara minuman yang diberikan oleh tuan rumah sahabat Abdurrahman bin Auf, yakni arak. Arak minuman dia. Belum haram masa itu. Apalagi karena belum haram, jadi sahabat pun minum lah. Jemputan ini, kenduri ini diadakan selepas asar, sebelum maghrib. Pada zaman dulu kendurinya tengok lepas asar belum maghrib, bukan mesti lepas isyak. makan, minum. Dan akhirnya salah seorang daripada jemputan ini, karena mungkin terlebih minum atau tak biasa minum arak, mabuk. Dalam keadaan mabuk itu, kemudian wa hadarat salatul maghrib, tibalah solat maghrib dah masuk. Dan kemudian salah yang suruh jadi imam. Dalam matan yang lain, yang jadi imam ni Ali bin Abi Thalib. Jadi imam solat maghrib. Solat maghrib sebetulnya satu di antara sunnah Nabi yang Nabi sering baca, ayat yang Nabi surah Al-Quran yang Nabi sering baca dalam solat maghrib
yakni rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, rakaat dua qul huwallahu ahad. Itu sunnah dia. Kalau ikut itu jadi tak, ya memang itulah yang selalu dibaca. Kafirun, ahad, ikhlas. Jadi dibacanya qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun. Katakan kepadamu, wabarakan wahai orang kafir, aku sembah apa yang kamu sembah. Kamu pun sembah apa yang aku sembah. Aku penyembah apa yang kamu sembah. Dah kacau lah. Sepatutnya aku tidak sembah apa yang kamu sembah. La a'budu ma ta'budun. La ini tak dibaca. Akhirnya makna dia lain lah. Sepatutnya la a'budu ma ta'budun, aku tak sembah apa yang kamu sembah. Tapi karena la tak dibaca, a'budu ma ta'budun, aku sembah apa yang kamu sembah. Dan itu pusing-pusing, tak boleh berhentikan. Tak boleh berhenti. Masih a'budu ma'abud, ma'abatu ma'abud. Dah lah itu pun salah, tak renti-renti. Berapa lama mau juga lah. Mau berapa lama lah. Ya kalau orang sekarang mungkin makmum pun, weh, lakum dinukum dah. Ya, habis lama sangat, lakum dinukum lah. Kan salah ya, mana boleh aku menyembah apa yang kamu sembah. Kamu menyembah aku. Weh, dah syirik tu. Tapi masalahnya si tok imam ni tak perasan, tak sedar yang dia sudah silap membacanya. Lepas itu turunlah ayat yang sedang kita baca ini. Wahai orang beriman, janganlah kamu solat selagi kamu masih mabuk, sehingga kamu tahu apa yang kamu ucap. Artinya yang diharamkan oleh Allah melalui ayat ketiga ini, turun ini, bukan arak. Allah belum haramkan arak. Allah hanya larang orang Islam yang masih mabuk jangan solat. Solat dalam keadaan mabuk itu yang tak boleh. Jadi kalau nak solat, ya pastikan mabuk dah hilang dahulu lah. Sebab itulah ketika ayat ini turun, mereka masih minum. Hanya saja mereka nak pastikan bila nanti dah masuk solat, mabuk dah tak ada. Akhirnya ramai pada mereka minum araknya lepas isyak. Sebab lama kan. Kalau mabuk pun kan tidur. Kalau lepas maghrib mabuk, dia senanya lah jawabnya. Lepas isyak mabuk. Lepas subuh tak boleh sebab mereka akan kerja. Mabuk. Nah Allah kata jangan solat dulu. Bukan jangan minum arak, jangan solat. Kan awak masih mabuk. Hingga tahu apa yang diucap. Ta'lamun ma taqulun. Kalau kita ikut fahaman Abu Hanifah jemaah sekalian, wah mungkin ramai solat kita yang tidak sah. Sebab Imam Abu Hanifah memahami ayat ini sehingga kamu tahu apa yang kamu ucapkan ini bukan hanya orang yang mabuk saja. Solat yang terima mesti tahu apa yang dia ucap. Orang yang solat tapi tak tahu apa yang sedang dilafazkan, Imam Abu Hanifah, itu pun termasuk mabuk juga dah tu. Macam orang mabuk. Sahabat bila tak mabuk, baca dalam bacaan solat dia faham. Dia orang Arab dan dia memang faham. Oh aku baca ini, oh aku ni, oh ini maksudnya at-tahiyatul mubarakatuh salat. Oh ini maksud umpamanya asyhadu alla ilaha illallah. Oh ini maksud rupanya. Semua faham. Maklum tak sedang mabuk. Karena dia mabuk akhirnya tak faham. Imam Abu Hanifah orang yang solat tapi tak faham ayat dibaca, itu adik-beradik dengan mabuk. Kalau Ibu Hanifah tak boleh, kena faham. So itu minimum bahasa Arab yang wajib kita kuasai, bacaan dalam solat itulah. Tidak boleh tidak. Tak ada alasan tidak, tak tahu tidak. Kena usaha sendiri sebab sudah ada terjemahan sendiri. Itu wajib hukumnya kalau ikut Abu Hanifah. Tapi saya yakin mungkin ada yang akan jawab, saya bukan madhab Abu Hanifah, saya madhab Syafi'i. Syafi'i tak apa dia katanya. Ya terserahlah, saya hanya kata.
Tapi sampai bila ya kita solat tapi tak tahu apa yang kita baca? Itu masalahnya. Kita bukan Abu Hanifah, si Selangor Syafi'i, jadi tak apa ni. Jangan begitu. Kemudian jamaah sekalian, ayat terakhir, karena mabuk masih boleh. Kemudian ni, pada suatu hari jamaah sekalian ada satu kisah. Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabat Nabi yang terkenal, ketika ia meluk agama Islam, Sa'ad bin Abi Waqqas ni tidak dapat restu daripada ibunya. Kita telah tahu latar belakang ke masa di Makkah. Ibunya kecewa setelah diberitahu putranya Sa'ad bin Abi Waqqas meluk agama Islam. Lalu ibunya merayu supaya Sa'ad ini murtad, tinggalkan agama Islam. Sa'ad tetap berkeras, tidak akan tinggalkan Islam. Ibunya pula berkeras, kamu mesti keluar Islam. Akhirnya kata ibunya, begini Sa'ad, ibu kamu, selagi kamu tidak tinggalkan ajaran Muhammad, ibumu akan mogok makan. Mogok lapar ke mogok makan? Kalau mogok lapar maknanya makan terus. Kalau mogok makan maknanya lebih lapar. Yang betul mogok lapar mau. Saya bingung yang bahasa yang satu. Oh, dia sedang ada depan tu apa ramai. Oh, dia mogok kerja. Maknanya dia sedang kerja ke atau tak nak kerja? Tak kerja lah, namanya mogok kerja. Kalau itu mogok lapar maknanya makan aja. Jadi ibu Sa'ad ni bukan mogok lapar, mogok makan. Ibumu tak nak makan selagi kamu tidak keluar daripada agama Islam. Biar ibu mati sekalipun. Dan bila nanti ibu mati karena kedegilan kamu meninggalkan agama Muhammad, biar seluruh orang Arab akan kata kamu Sa'ad telah membunuh ibunya. Sa'ad makin bingung ni. Ibunya makin lemah sehari, tak makan, tak minum. Di saat Najib, makanlah ibu. Sa'ad ibunya, tidak, kamu mesti tinggalkan Muhammad. Sama-sama keras nih. Satu keras nak memurtadkan anaknya, satu keras hendak terus berpegang pada agama Islamnya. Akhirnya Sa'ad temui ibunya. Beginilah wahai ibu, demi Allah, jika sekiranya ibu ditakdirkan oleh Allah mempunyai 100 nyawa, dan sekarang nyawa ibu sudah keluar satu persatu, sekarang nyawa ibu tinggal satu sahaja, ketahuilah anakmu Sa'ad tidak akan meninggalkan agama suci ini sampai bila-bila. Sekarang terserah ibulah. Nak makan silakan, nak terus mogok makan pun silakan. Karena anaknya begitu keras dan tegas, akhirnya maknya pun mengalah. Makan je lah, siapa yang tahan. Maknya kalah. Ini Sa'ad bin Abi Waqqas luar biasa Islamnya. Sayang ibunya, memang sayang, tapi dalam perkara-perkara yang sebegini tidak boleh dipatuhi. Turun ayat Quran, wa in jahadaka ala an tusyrika bima laisa laka bi'ilm fala tuti'huma. Apabila kedua ibu memaksa kamu menyekutukan Allah, jangan kamu taati, tapi hendaklah kamu bergaul dengannya dengan cara yang baik. Ibu yang seperti ini sudah kehilangan hak untuk ditaati, walaupun tidak kehilangan hak untuk dihormati. Itu Sa'ad. Dia menang, ibunya kalah. Jadi berbeza rupanya ya dengan kes dahulu zaman Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ada seorang cucu namanya Wijaya Lakshmi Pandit namanya. Oh, bagus nama tu. Kalau punya cucu namakan tu Wijaya. Wijaya Lakshmi Pandit, maklum berdarah ningrat, Brahmin. Dia ada niat untuk memeluk agama Islam. Maklum dia sedang menjalin asmaradana dengan seorang cendekiawan Muslim, Saifuddin Zuhri namanya. Dr. Saifuddin Zuhri, seorang cendekiawan muda, seorang intelektual yang hebatlah. Perwatakannya yang luar biasa. Dr. Saifuddin, orang India juga lah. Dan tak mau dipisahkan nih dua anak Adam nih. Dan kalau boleh nanti hingga menjadi suami istri. Tapi syaratnya kan masalahnya ada halangan agama. Karena cintanya Wijaya pada Dr. Saifuddin, dia rela memeluk agama Islam, meninggalkan agama Hindu yang sudah menjadi pegangan keluarganya. Kalau tidak memeluk agama Islam, Saifuddin tak mau kawin dengannya. Akhirnya bapaknya Montreal Nehru, dia memuja, tidak berjaya.
Wijaya Pandit ni sepupu dengan si Indira Gandhi, itu sepupu. Pakciknya Jawaharlal Nehru memujuknya, tak jadi. Ibunya, jangan tinggalkan agama nak, jangan tinggalkan nak. Kalau kahwin pun kahwin, tapi jangan dengan Dr. Saifuddin. Boleh dengan Saifuddin, tapi Saifuddin kena masuklah Hindu. Ya mana boleh sarjana Muslim. Tak boleh mak, maknanya betul nak kahwin juga. Akhirnya Mahatma Gandhi turun tangan. Mahatma Gandhi turun tangan, panggil cucunya. Wahai Wijaya, atukmu akan mogok makan. Bukan mogok lapar, akan berpuasa hingga kamu menarik balik, menurunkan niatmu untuk memeluk agama Islam, kahwin dengan Dr. Saifuddin. Selagi kamu tidak membatalkan niatmu untuk meninggalkan agama Islam, agama Hindu, atukmu ni akan terus tak nak makan walau hingga mati sekalipun. Sedangkan Wijaya sangat sayang kepada Mahatma Gandhi. Sehari demi hari makin lemah gila. Tahulah Mahatma Gandhi kan orang yang keras dalam kelembutannya. British pun pening menghadapi manusia yang seorang ni. Dia keras dalam kelembutannya. Tegas. Mana dia pernah angkat senjata? Aku tak makan, dah lah itu makan. Itu senjata dia. Senjata dia. Akhirnya subhanallah, Gandhi yang berjaya, Wijaya Lakshmi Pandit yang kalah. Akhirnya dia karena kasihan pada atuknya, ya batalkanlah niatnya. Tak apalah, tak jadi kahwin dengan Dr. Saifuddin. Tapi hatinya dah terluka karena sayang kepada atuknya. Sebab bagi Gandhi, bila melihat salah seorang ahli keluarganya meninggalkan agama Hindu, masuk agama Islam, bagi Gandhi itu adalah aib yang luar biasa. Tak tahu macam mana nak letak muka. Untuk memastikan bahawa dua anak Adam ini tidak berhubungan, diantaranya lah Wijaya Lakshmi Pandit ke Amerika menyambung pelajaran. Biar jauh, New Delhi Amerika ini sudah jauh. Ya diharapkan dah tak boleh. Inilah ya, untuk sementara lupa. Subhanallah, dengan izin dah setelah beberapa tahun, dengan izin Allah, Dr. Saifuddin mendapat tugas daripada kerajaan India diantar ke Amerika. Jumpa di sana, tapi hanya jumpa aja lah, tak boleh lagi sebab dah ya hanya bernostalgia aja lah. Ya tak tahu apa gimana akhirnya, yang pasti tidak jadi kahwin, hanya lah. Mahatma Gandhi mempunyai ghirah yang luar biasa. Itu nama ghirah kalau dalam bahasa agama. Dalam bahasa tasawuf dipanggil ghirah. Ghirah itu cemburu. Cukup kuat cemburunya kepada agama Hindu. Malu bila salah seorang ahli keluarganya meninggalkan agamanya. Sanggup mati daripada melihat ahli keluarganya meninggalkan agama Hindunya. Ini namanya ghirah. Kalau setiap orang Islam punya ghirah macam Gandhi, Mahatma Gandhi, wow, luar biasa. Luar biasa. So ghirah itu penting. Lebih rela mati daripada melihat salah seorang ahli keluarganya tinggalkan Islam. Dalam bahasa tasawuf namanya ghirah. Cemburu, macam cemburu lah. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas, kenapa sampai ke Gandhi pula? Itu dah ada dalam skrip tu jemaah sekalian. Saya tak fikir langsung pun tiba-tiba dengan Gandhi. Sebab saya cerita Sa'ad itu ada kisah sama dengan ibunya, dengan si Wijaya Lakshmi Pandit ni. Saya suka cita-cita yang seperti itu. Memang ada pengajaran, kisah sejarah seperti itu. Jadi dia bergaduh, dia mabuk. Maklum, mabuk belum haram. Yang diharamkan solat dalam keadaan mabuk. Dia orang Muhajirin. Sa'ad bin Abi Waqqas orang Muhajirin. Orang Ansar pun mabuk, dia mabuk. Dalam keadaan mabuk itu akhirnya masing-masing membanggakan dirinya. Si Muhajirin, Sa'ad membanggakan, kami Muhajirin, orang yang gini-gini ni. Si Ansar pun membanggakan dirinya, kami orang Ansar, jasa gini-gini. Ya, nama sedang mabuk, mana sedar apa yang dikata. Daripada percakapan, akhirnya mula-mula mulut yang cakap, akhirnya tangan yang bercakap. Pukul, sudah mulai pukul. Dalam keadaan mabuk, jadi bergaduh. Fakasara anfa Sa'ad. Akhirnya si Ansar ini tak macam mukul terlalu kuat gamanya, sehingga batang hidung si Sa'ad ini patah, keluar darah. Setelah keluar darah pula dan hilang mabuk dia, pengaruh alkohol sudah tidak ada, sedar, akhirnya tengok menyesal. Apa yang kita dah buat ini? Kenapa kita jadi bergaduh? Sekarang kita menyesal, Sa'ad menyesal, si Ansar pun menyesal. Akhirnya jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa ni yang akan berlaku ni?
Satu di antara puncanya mabuk tadi. Terus Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang ke-90 surah Al-Maidah tuh. Surah Al-Maidah ayat yang ke-90. Ini ayat terakhir. Jadi ada 4 kali turun pengharaman arak. Dan ini keputusan akhir muktamad daripada Allah Subhanahu wa taala tentang arak. Ayat 90. Al-Maidah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Dalam buku itu sudah ada, jadi ayat pertama nih kan, muka surat 179 dalam buku nanti ada, besar pun ayatnya. Wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru, sesungguhnya arak, wal maisiru dan judi, wal ansabu dan patung berhala, wal azlamu dan tenung nasib, rijsun min amali syaitan, perbuatan yang kotor lagi keji, perbuatan syaitan, jauhi oleh kamu, la'allakum tuflihun, supaya kamu berjaya. Alasan Allah mengharamkan, ini hikmah diharamkannya arak dan judi Allah nyatakan dalam ayat selepasnya. Innama yuridu syaitanu, hanya saja setan itu menghendaki ayyuqiya bainakumul adawah, hendak menimbulkan, membangkitkan antara kamu permusuhan, wal baghdha dan kebencian, fil khamri wal maisir, oleh sebab arak dan judi, wa yasuddakum an dzikrillah, dan menghalang kamu dari mengikuti Allah, anis salati, dari salat, fal antum muntahun, adakah kamu mau ini ayat terakhir daripada tahapan-tahapan pengharaman arak. Jadi bermula ayat daripada turunnya ayat ini, mulai saat itulah jemaah sekalian arak diharamkan. Dan dengan turunnya ayat ini, kemudian sahabat pun menyampaikan ke sana kemari, oh mulai ayat arak sudah diharamkan, arak diharamkan. Subhanallah. Akhirnya apa laku dalam hadis Bukhari dan Muslim, diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, Anas bin Malik, sahabat kempen sana sini, arak haram, arak haram, arak haram, arak haram. Bukan lagi haram solat dalam keadaan mabuk, arak sudah diharamkan. Qala li Abu Talhah, ada saat Anas kata, Abu Talhah bagi tahu aku, panggil aku, ukhruj faqriha faraktuha. Hai Anas, nih minuman keras yang masih ada stok, sebab di rumah banyak stok. Tak tahu letak kat kendi apa ni. Mana-mana orang kita yang masih punya simpan arak dalam rumah, tolong keluarkan. Keluarkan semua. Fa'ahrikha, tuang dia. Tuang semuanya. Fa'araktuha, kata Anas, aku pun dengan sahabat yang lain dan dibantu dengan kesadarannya, bukan merampas ya. Tiap-tiap orang yang masa itu merasa masih punya stok, semuanya keluarkan. Dan sehingga hampir digambarkan dalam sejarah seolah-olah laluan jalan di Madinah banjir arak lah ibaratnya. Sebab dah mulai saat itulah tak seorang pun orang Islam yang berani menyentuhnya ibaratnya. Mulai saat itu arak tidak ada lagi nilai ekonomi, walaupun sikit pun tidak ada. Sikit pun tidak ada. Jadi jika sekiranya begini, maksud saya tidak ada nilai ekonomi dari sudut Islam, katakanlah ada A Muslim, B Muslim. Lalu A ini mencuri arak di rumah B. Sebab B ni kalau Muslim, walaupun dia Islam, dia Islam aja. Yang B ni Islam. Wah, di rumah dia ada mini bar, ada arak ni katalah. Arak mahal-mahal. Ada arak yang dah 100 tahun. Ada arak yang mungkin dah tak tahulah. Muslim ya. Arak tidak ada nilai ekonomi dari sudut Islam. Maksudnya, jika A katakanlah mencuri arak yang mahal di rumah B tadi, curi,
Dari hukum Islam sebetulnya itu tidak tidak boleh dikenakan hukum potong tangan. Tidak ada hukum mencuri. Sebab yang dicuri benda yang tidak ada nilainya sama sekali dalam Islam. Ini cara buku Islam lah. Tapi kalau civil kena kerat juga, kena masuk penjara juga, curi arak kan. Mulai saat itu memang tidak ada nilai sikit, 1 sen pun tidak ada. So itu jika sekiranya ada orang Islam curi arak di rumah orang Islam, tidak ada hukuman itu, tak ada. Yang ada tu bila yang dicurikan benda yang ada nilai dari sudut ekonomi ya. Walaupun mungkin nilai arak yang mahal-mahal, ya tidak ada. Bayangkan tengok bagian sahabat-sahabat ya, begitu kuat iman dia. Tetapi Allah sangat bijaksana cara mengharamkannya sikit. Bayangkan ketika orang masih ketagih dan tak boleh melepaskan dirinya pada ketagih, tiba-tiba terus turun ayat Al-Maidah 9 Ada kira-kira ini, pahamnya. Teruslah turun ayat ini. 90 ni. Weh, bingung lah orang. Mesti ada yang curi-curi. Itu sikit. Jadi untuk kita jamaah sekalian berlaku ayat Maidah 90. Bukan berlaku ayat yang Baqarah tadi. Jangan mandai-mandai. Ini baca Al-Quran. Ya, saya pun baca Quran juga. Bagi Al-Quran, dalam Al-Quran ada tu dalam surah An-Nisa. Bukan awak tak tahu. Surah An-Nisa ayat 43 tu cerita arak. Allah kata jangan solat bila masih mabuk. Jadi bukan mabuk yang salah, solat dengan mabuk tu yang tak boleh. Itu Quran. Kita pun iyalah. Mungkin nanti kalau kita bagi tahu pada orang yang belum belajar lah, mungkin sudah kita yang belum belajar kan, mungkin di kampung-kampung, walaupun mungkin yang wali masjid, mungkin kalau kita nakkan apa Pak Imam hukum haram. Macam mana waktu haram? Ya, Quran haram. Ini kalau. Tapi dalam Quran sebenarnya Allah benarkan kita mabuk. Awak jangan mandai-mandai tu. Ni buktinya apanya? Mungkin kita pun. Iya ya, apa pasal ya itu? Untuk kita terus yang terakhir ya, jangan kita sikit-sikit. Allah Maha bijaksana. So, begitulah walaupun benda itu haram dan hukumnya dosa besar dan banyak nanti yang terlibat dalam perbuatan dosa ini, melibatkan ramai orang dalam dosa ini, tetapi Allah Maha Pengasih Maha Penyayang, cara mengharamkannya pun sikit. Jadi tentang haramnya bukan lagi benda yang baru, bukan benda yang tidak jelas, hukumnya qat'i. Jamaah habiskan baca buku bagian ini tentang haramnya qat'i. Quran ada, hadis ada. Mungkin kita lihat nanti di sudut lain berkaitan dengan haramnya ini ya. Dan diancam oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dan Nabi disebat, Nabi menyebat 40, Umar menyebat 80. Itulah hukum arak ini sama ada hudud atau takzir, ulama berbeza pendapat. Kalau ia hudud maknanya sama hukuman Nabi dengan Umar buat. Tapi kalau nampaknya tidak sama, Nabi 40, Umar 80, nampaknya ini hukuman takzir. Walau bagaimanapun para Nabi dan sahabat telah melakukannya. Disebar tu 80 orang minum arak. Jadi bagat tu. Paling tidak Nabi pernah menyebutnya 40. Sangat-sangat berat. So mudah-mudahan lah. Sebagai mukadimah itu saja. Seperti biasa, apa-apa tajuk yang baru kita pelajari, untuk kali pertama saya hanya peringkat menyampaikan mukadimahnya. Imam tadi Qalbun Salim Pak Imam ini, insyaAllah dari peluang nanti kita akan sambung hadis-hadis yang ada dalam buku ini yang sangat banyak, dan juga kaitan-kaitan yang ada, insyaallah. Itu saja, mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lasulamin amal wa salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.